Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan kertas kerja saya berdasarkan kepada kajian yang telah saya, saya, lakukan bertajuk Midpoint dan kepentingannya dalam pembentukan naratif filem Malaysia. Analisis terhadap filem Malaysia terpilih. Pembentangan ini dilakukan oleh saya sendiri Zalul Anamat Dawam, M Fazmi Syam dan Rosis Raya dari Akademi Seni dan Teknologi Kreatif UMS. Sebagai pengenalan, apakah maksudnya structure plot? Structure plot ini bermaksud susunan bagaimana sesebuah cerita itu disusun berdasarkan sebab dan akibat. Sebab dan akibat ini akan menyebabkan sebuah cerita bergerak dari satu adegan ke adegan yang lain. Structure plot membantu penulis dalam mengembangkan idea melalui pembentukan adegan-adegan yang sesuai berdasarkan titik plot yang kita panggil sebagai plot point ataupun beat. Titik-titik plot yang disusun akan menyambung sesebuah adegan dengan adingan seterusnya ini bagi memastikan audiens memahami keseluruhan cerita yang disampaikan. Structure plot dapat mewujudkan emosi seperti kegembiraan, kesedihan, marah dan ketakutan dengan syarat kita berjaya menyusun cerita tersebut berdasarkan kepada structure plot yang dicadangkan. Bagaimanakah sesebuah cerita boleh disusun melalui adegan kepada adingan yang lain? Terdapat beberapa pendekatan, antaranya adalah pendekatan berdasarkan 3X Structure yang diperkenalkan oleh Black Snyder pada tahun 2015. Black Snyder telah memperkenalkan 15 bits ataupun titik plot yang merangkumi beberapa titik plot di dalam setiap babak. Sebagai contoh, dalam babak 1 terdapat opening image, team stated, setup, catalyst, debate dan break into two. Manakala pada babak 2 terdapat B-story, fun and games, midpoint, The bad guy close in. All is lost. Dark night of the soul dan break into act three. Dan terakhir sekali pada babak ketiga ataupun pengakhiran, terdapat finale dan final image. Dalam beberapa titik plot yang diperkenalkan oleh Black Snyder dan juga penulis lain seperti Setfield, terdapat titik plot yang amat penting dan kurang dititik beratkan oleh penulis dan pengarah skrip. Dia sesuatu titik plot yang sangat mencabar dan mempengaruhi perubahan cerita. Titik plot tersebut adalah midpoint. Midpoint merupakan titik pertengahan yang berlaku di pertengahan cerita ataupun di dalam babak dua. Dia merupakan satu titik plot yang membawa perubahan besar kepada sesebuah cerita. Apakah kepentingan titik plot ataupun bit midpoint ini? Babak dua merupakan satu babak yang paling panjang dalam sesebuah naratif penceritaan filem midpoint memastikan momentum pergerakan sesebuah naratif atau penceritaan itu dilakukan secara berterusan dalam babak dua. banyak pengarah ataupun penulis skrip tidak dapat melakukan lonjakan Uh, penceritaan bagi memastikan momentum ini dilakukan secara berterusan Justru midpoint ini memastikan konflik dan cabaran watak semakin tinggi Ini akan meningkatkan kesan emosi Seperti kegembiraan, kesedihan, marah dan ketakutan Seterusnya, dia akan memberi kesan keterujaan yang paling tinggi kepada audiens Apabila berlakunya finale ataupun climax pada babak 3 Pernyataan masalah Midpoint pada babak 2 yang membawa kepada perubahan keseluruhan sesebuah cerita merupakan aspek pembentukan penceritaan yang paling mencabar. Namun begitu, terdapat penulis skrip atau pengarah filem yang gagal untuk memastikan pembentukan midpoint dan titik plot seterusnya memberi kesan emosi seperti kegembiraan, kesedihan, marah dan ketakutan kepada audience. Ini menyebabkan pengakhiran sebuah cerita yang mengandungi finale atau climax gagal memberi keterujaan audiens yang tinggi kepada audiens ketika menonton sebuah filem. Akhirnya menyebabkan penonton atau audiens merasakan filem tersebut secara keseluruhannya tidak memberi kesan kepada mereka. Objektif kajian atas kertas ini adalah menerangkan kepentingan structure plot kepada pembentukan naratif filem ataupun penceritaan filem. Dia menganalisis bagaimanakah pembentukan titik plot midpoint dilakukan oleh pengarah filem Malaysia dalam empat buah filem terpilih iaitu filem Polis Evo, filem Munafik, filem Lari dan juga filem Suatu Ketika. Kajian ini juga mencadangkan pembentukan model structure plot yang bermula pada titik midpoint yang merupakan satu anjakan yang boleh membawa kepada perubahan cerita sekaligus mempengaruhi penerimaan audiens terhadap sesebuah filem. Reka bentuk kajian ini adalah kualitatif menggunakan pendekatan kajian kes bagi menganalisis masalah berkaitan structure plot sesebuah filem melalui analisis kandungan dan imej terhadap adingan filem yang telah disusun dan dipaparkan. Kutipan data, sampelnya adalah empat buah filem terpilih Malaysia iaitu filem Lari 2013, Police Evo 2015, Munafik 2016 dan Suatu Ketika 2019. Pemilihan empat buah filem ini berdasarkan kepada kutipan box office yang tinggi dan juga rendah. Dan juga terdapat beberapa review yang menyatakan bahawa filem ini gagal memberi kesan kepada audience. So data primer yang digunakan dalam kajian ini adalah melalui tuntunan dan pemerhatian. Saya telah melakukan uh, berulang kali tuntunan terhadap adegan-adegan structure plot, titik plot ataupun bit yang digunakan oleh pengarah filem ini. Data sekunder kemudian saya melalui menggunakan jenis-jenis berkaitan dengan structure plot, terutamanya black slider ya. Analisis kandungan terhadap structure plot Melalui pemapan adingan ini digunakan Menggunakan struktur plot tiga babak Yang dicadangkan oleh Black Snyder pada tahun 2005 Melalui bukunya Save the Cat Sebaran data Saya menerangkan uh, hasil dapatan ini Melalui bentuk secara deskriptif Iaitu berserta jadual dan rajah Seperti yang dinyatakan Midpoint merupakan satu titik yang sangat penting Selepas pengakhiran pada babak satu Midpoint berlaku pada pertengahan cerita. Dia membawa perubahan yang sangat besar kepada cerita jika disusun dengan betul. So, midpoint ini berlaku apabila watak membuat keputusan untuk tindakan seterusnya. Midpoint ini juga berlaku apabila A story dan B story bergabung. A story merupakan satu cerita utama yang kita nak sampaikan melalui watak utama juga dan B story juga merupakan cerita sampingan ataupun subplot namun masih lagi berkaitan dengan watak utama. So, pada midpoint, A story dan B story digabungkan sehingga menjadikan cabaran iaitu konflik dan masalah watak utama semakin besar. Midpoint juga merujuk kepada kemenangan palsu ataupun false victory di mana pada titik ini kita menggambarkan bahawa watak ataupun hero ataupun protagonis mengalami ataupun mendapat kemenangan namun kemenangan itu hanya sementara sahaja. Seterusnya, midpoint juga boleh dilakukan melalui kejutan ya, secara plot twist penonton atau audiens tidak menyangkakan sesuatu yang sesuatu yang besar berlaku sehingga akhirnya menyebabkan berlaku perubahan cerita itu ke peringkat seterusnya. Berdasarkan analisis terhadap empat buah filem pilihan, saya mendapati bahawa kesemuanya mempunyai midpoint. Sebagai contoh dalam filem Lari 2013, midpoint berlaku apabila watak hero iaitu Kalif telah mengetahui siapakah yang mencolik adiknya Kemudian Khalif membuat keputusan pergi ke Thailand untuk menyelamatkan adiknya. Membuat keputusan ini merupakan satu midpoint ataupun titik perubahan kepada cerita lari. Pada Polis Evo 2015, kemenangan palsu dilakukan pada midpoint. Kemenangan palsu ini bermakna hero eh, ataupun watak protagonis berjaya mencapai kemenangan. Dalam Polis Evo, Kemadenan palsu, palsu ini berlaku apabila Kai berjaya membunuh penjenayah Jemang yang cuba membunuh saksi di hospital. Berlaku adegan kejar mengejar, ya, disebabkan ia merupakan sebuah filem aksi, ditunjukkan, dipaparkan adegan kejar mengejar, tembak-menembak dan akhirnya menyebabkan kereta penjenayah ataupun Jemang terbabas ke dalam gaung dan akhirnya Jemang terbakar dan dia cuba untuk me membunuh uh, Sani dan pada masa yang sama Kai berjaya menembak jemang. So ini merupakan satu kejayaan kepada Sani dan Kai. Namun kejayaan ini merupakan satu kemenangan palsu dan ini juga dinamakan sebagai titik perubahan ataupun midpoint yang membawa kepada perubahan cerita ke peringkat seterusnya. Midpoint ataupun titik pertengahan juga berlaku pada filem Munafik 2016 melalui kemenangan palsu. Ia berlaku pada pertengahan cerita iaitu pada minit ke-50. Dengan mid point ini memaparkan Adam sekali lagi berjaya memulihkan Maria yang telah dirasuk. Ya, apabila Adam berjaya memulihkan Maria yang sedang dirasuk ini merupakan satu kemenangan palsu kerana selepas itu banyak lagi halangan dan peristiwa itu menyebabkan banyak halangan yang dihadapi oleh Ustaz Adam. Lakonan Samsu Yusuf Midpoint juga berlaku pada titik ini apabila A story dan point B story digabungkan. Apabila Ustaz Adam mengubati Maria yang sedang dirasuk, pada titik ini pengarah filem penulis skrip telah menggabungkan konflik yang dihadapi oleh Ustaz Adam dan konflik yang dihadapi oleh Maria digabungkan dalam satu cerita yang mana akhirnya gabungan konflik dan masalah ini menyebabkan cabaran dan halangan yang dihadapi oleh watak utama semakin besar. Ya, jika dahulu masalahnya hanya berkaitan kepada dirinya sahaja, sekarang masalahnya juga bertambah besar. Eh masalah kepada Ustaz Adam semakin besar kerana masalah Maria juga menjadi masalah dirinya. Ini menyebabkan berlaku lonjakan perubahan cerita yang lebih besar kepada filem munafik. Seterusnya, midpoint juga berlaku pada filem suatu ketika apabila pengarah dan penulis skripnya memberikan satu kejutan, wujud plot twist yang memberi kejutan kepada audience. Ia berlaku pada pertengahan cerita iaitu pada minit ke 16 apabila berlaku peristiwa yang tidak disangka-sangka apabila tiba-tiba Pak -tiba Saad dilanggar lori dan meninggal dunia. Kematian Pak Saad ini menyebabkan berlaku perubahan cerita. Ya? Namun begitu terdapat Cabaran-cabaran yang menyebabkan suatu ketika ini tidak dapat mengekalkan momentum pergerakan cerita mereka ke peringkat yang lebih tinggi. Dan ini kita akan kaji dan kita akan analisis kenapakah perkara ini berlaku. Saya telah melakukan analisis terhadap berpuluh-puluh buah filem Malaysia. Saya mendapati kebanyakan structure plot midpoint memang berlaku kepada filem-filem uh, tersebut. Memang pengarah menyedari betapa pentingnya mid point ini berlaku melalui apa yang saya sebutkan tadi iaitu di mana antaranya kemenangan palsu watak membuat keputusan AB dan story digabungkan ataupun berlaku uh, peristiwa ataupun kejutan eh, yang menyebabkan audience terkejut dan menyebabkan perubahan cerita. Namun begitu perubahan-perubahan ini tidak begitu kuat ya, kerana perubahan-perubahan titik plot kalau dilihat dari segi arah aliran meningkatnya ia hanya berlaku secara linear sahaja. Justru titik plot midpoint haruslah menyebabkan ia meningkat secara eksponen di mana perubahan cerita yang berlaku disebabkan beberapa peristiwa seperti kemenangan palsu, AB dan story itu bergabung, berlakunya twist dan juga Watak membuat keputusan akan menyebabkan konflik dan cabaran watak semakin tinggi. Berdasarkan analisis terhadap berpuluh-puluh buah filem tempatan, saya mendapati bahawa midpoint ini memainkan peranan yang sangat penting. Eh, walaupun wujud midpoint pada kesemua cerita yang saya telah kaji, namun begitu titik plot yang telah dirangka itu masih bergerak secara linear so saya telah mengkaji dan mencadangkan bahawa titik plot haruslah ditingkatkan meningkat secara eksponen bagaimana ini harus dilakukan so berdasarkan model ataupun jadual yang saya telah berikan kita boleh memastikan pergerakan titik plot yang meningkat itu dilakukan secara eksponen dengan menggabungkan A story dan B story. Ini akan menyebabkan konflik dan cabaran yang dilalui oleh watak bertambah kompleks atau semakin mencabar. Analoginya secara numerikal, jika dahulu masalahnya hanya satu, namun kini masalah tersebut bergabung menjadi dua. Ini akan memberi keterujaan kepada audiens yang semakin tinggi kerana mereka ingin mengetahui adakah watak ini akan berjaya menyelesaikan masalah mereka yang semak, yang menjadi semakin bertambah kompleks berdasarkan kajian terhadap empat buah filem yang terpilih ini saya mendapati bahawa polis ibu dan filem munafik adalah sebuah filem yang telah me memberikan satu titik plot ataupun perubahan cerita yang sangat baik ya apabila selepas midpoint kemenangan palsu dalam polis Evo, konflik dan masalah yang dihadapi oleh watak utama Sani dan Kai bertambah rumit dan mencabar. Ini dipaparkan melalui adegan seterusnya apabila dipaparkan beberapa orang polis terbunuh ketika melakukan serbuan di sebuah makmal pemprosesan syabu. Kemudian adik Sani iaitu Anis telah diculik dan oleh penjenayah dan emosi Sani semakin tertekan. So, selepas kebenaran palsu apabila Sani dan Kai berjaya membunuh Jemang, peristiwa seterusnya adalah semakin mencabar kepada watak-watak ini. Ini menyebabkan peningkatan titik plot, peningkatan structure plot semakin bertambah naik secara eksponen melalui cabaran yang semakin bertambah. Kajian ini juga mendapati bahawa selepas midpoint kemenangan palsu, filem munafik juga telah memberi cabaran yang sangat besar. Ya, pengarahnya telah memberikan cabaran yang sangat besar kepada watak utama Ustaz Adam. Ya, konflik dan masalah yang dihadapi oleh Ustaz Adam pertama rumit dan mencabar. Antaranya apabila beliau berjaya sahaja mengubati Maria yang dirasuk, tiba-tiba muncul lembaga misteri yang menakutkan ataupun mengganggu Adam. Kemudian, seterusnya disusuli dengan Pak Osman didapati hilang. Mayat Imam Ali dijumpai oh, dan Adam mengalami mimpi ngeri. Pihak polis kemudian menyo menyoal siasat Adam yang disyaki menyebabkan kehilangan Pak Osman. Sekuen ataupun adingan selepas midpoint ini telah disusun dengan memberi satu cabaran yang lebih kompleks kepada watak-watak utama ini. Ini merupakan suatu tindakan ataupun satu perkara yang dilakukan dengan baik oleh penulis skrip dan pengarah filem Polis Ibu dan Munafik. Ini menyebabkan lonjakan titik plot berlaku secara eksponen. Namun begitu, berdasarkan filem seterusnya iaitu dua buah filem terpilih yang lain, filem Lari 2013 dan filem Suatu Ketika 2019 Walaupun wujudnya titik pertengahan atau midpoint, namun cabaran yang dihadapi oleh watak semakin berkurangan. Ini menyebabkan apabila kita menonton sebuah menonton filem lari, kita merasakan filem lari tidak dapat memberi kepuasan kepada kita apabila kita melihat pengakhirannya pada klimaksnya. Kita merasakan ada sesuatu yang kurang. Begitu juga dengan suatu ketika Apabila saya menonton filem ini, saya mendapati bahawa kejutan yang dilakukan pada mid point tidak dapat membantu proses ataupun structure plot keseluruhan cerita tersebut. Kita tidak dapat merasakan ending ataupun titik climax cerita tersebut memberi kesan yang sangat mendalam kepada kita. Tidak ada satu emosi yang menyebabkan kita kata bahawa uh, Watak-watak atau pelaja-pelaja bermain bola sepak itu harus menang dan kita tidak ada seketerujaan yang tinggi. Kenapa? Kerana pada titik selepas titik plot atau midpoint cabaran watak yang dihadapi oleh kedua-dua dalam filem ini, iaitu lari dan suatu ketika tidak dilakukan dengan baik. Cabaran watak tidak begitu kuat. Halangan-halangan yang dilakukan oleh apa ni dalam watak-watak tersebut semakin berkurangan. Contohnya dalam filem lari tidak banyak konflik atau cabaran yang ada dihadapi oleh Khalif iaitu watak utama dalam usaha menyelamatkan adiknya. Apabila beliau me mengambil keputusan untuk pergi ke Thailand dan mencari adiknya, tidak ada sesuatu uh, yang apa ni mencabar untuk beliau. Segala-galanya kelihatan mudah. Ya, tidak ada elemen titik plot ataupun beat seperti Bad Guy Closing, All Is Lost dan That Night of the Soul. Tidak ada selepas perubahan Uh, titik titik plot pada midpoint. Begitu juga dalam filem suatu ketika. Walaupun wujud kejutan surprise pada titik midpoint melalui melalui kematian Pak Saat yang dilanggar lori, namun titik plot seterusnya tidak memberi kesan yang cukup baik kepada emosi audience. Tidak ada uh, titik plot bad guy close in all is lost dan dark night of the soul. Tidak ada A story dan B story yang digabungkan walaupun ada usaha untuk menunjukkan bagaimana uh, watak Cikgu Sulaiman a uh, motivasinya tinggi apabila orang yang disayanginya itu memberi nasihat dan motivasi namun tidak cukup kuat kerana A story dan B story yang sepatutnya digabungkan tidak digabungkan dengan baik malah B story juga tidak kuat. Ini menyebabkan konflik dan masalah yang sepatutnya berlaku selepas titik poin semakin tinggi tidak dilakukan dalam dua-dua buah filem ini. Kesimpulan dan cadangan. Kesimpulan. Pembentukan titik plot midpoint sangat penting bagi memastikan wujud perubahan cerita yang memaparkan konflik, masalah dan cabaran yang semakin tinggi. Ini bagi menarik perhatian audiens untuk menonton sesebuah filem. Apabila perubahan titik plot ini, cabarannya, masalahnya semakin tinggi, dia akan memberi keterujaan kepada audiens. Kajian ini mendapati bahawa kegagalan sesebuah naratif filem disebabkan penulis dan pengarah gagal memastikan momentum pergerakan sesebuah naratif atau penceritaan dilakukan secara berterusan dalam babak dua. Babak dua adalah satu babak yang paling panjang. Biasanya kesilapan sesebuah naratif dalam filem dilakukan dalam babak dua ini kerana tidak banyak bit ataupun titik plot yang digunakan untuk memastikan emosi audiens semakin bertambah, baik kalau kegemb wujudnya kegembiraan, kesedihan dan sebagainya. Seterusnya, kesimpulan, perubahan naratif melalui proses pembuatan keputusan dan kemenangan palsu yang dihadapi oleh watak harus memberi kesan secara eksponen. Maknanya, dia bukan berlaku secara linear. Kena pastikan bahawa Apabila berlakunya sesuatu peristiwa pada midpoint, kemudian dia akan memberi kesan yang sangat besar. Cabaran, halangan, konflik watak semakin tinggi. Apabila kita menggariskannya menggunakan titik plot ya, yang meningkat, peningkatan itu harus berlaku secara eksponen. Dia bukan secara linear. Cadangan. Selepas midpoint, penulis harus memastikan wujudnya titik plot. Seperti Bad Guys Close In, All Is Lost dan Dark Night of the Soul. Ini bagi memastikan konflik dan masalah yang dihadapi oleh watak semakin tinggi dan semakin rumit. Ini sangat penting. Eh, contoh dalam Bad Guys Close In, dia harus menumpukan dan mengembangkan aspek watak perwatakan antagonis ataupun penjahat. Ini harus dilakukan bagi menimbulkan persoalan dan keterujan audiens untuk mengetahui adakah watak hero akan berjaya mengalahkan watak penjahat pada Titik Climax. Harus wujud bit uh, ataupun titik plot All is Lost dan Dark Night of the Soul yang mana menunjukkan watak hero ataupun protagonis masih lagi menerima cabaran sehinggakan menyebabkan watak tersebut kalah ataupun semakin berputus asa. Ini akan menimbulkan persoalan sama ada hero berjaya atau tidak mengatasi konflik dan cabarannya yang semakin tinggi. So, elemen uh, titik plot ataupun bit bad guys close in, all is lost, dark night of the soul ni harus diwujudkan selepas titik plot midpoint. Seterusnya adalah memastikan konflik dan masalah dalam B story dan A story digabungkan supaya masalah watak, watak protagonis ini semakin complicated. Dan harus diingatkan bahawa kita sebagai penulis atau pengarah kena pastikan apakah B story dalam filem kita dalam ataupun dalam cerita kita ni. Sebabkan dengan adanya B story nanti pada titik pertengahan ataupun midpoint dia boleh digabungkan untuk menunjukkan atau untuk memastikan konflik dan masalah yang dihadapi oleh watak utama semakin besar. Ini sangat penting. So saya berharap aa, kertas kerja ini ataupun kajian ini akan memberi sedikit aa, panduan ya kepada penulis skrip, kepada pengarah filem untuk memastikan bagaimana titik plot harus dibentuk dalam babak dua bagi memastikan keterujaan audiens semakin bertambah tinggi akhirnya climax ataupun finale yang berlaku pada babak tiga ini akan memberi sesuatu keterujaan kepada audiens yang paling tinggi ini akan menyebabkan audiens merasakan apabila mereka menonton filem itu memberi kesan yang maksimum kepada mereka dengan itu, sekian saja presentation ataupun pembentangan dari kami bertiga. Sekian dan terima kasih.